Kalau dilihat pelbagai cabang sebenarnya NGO ini ataupun MRM ini, dalam banyak-banyak cabang itu, kes-kes apa yang selalu dirujuk kepada MRM? Mungkin kalau kita nak kaitkan dengan yang muktahir ini, mungkin kalau mereka yang baru mengenali kami, mereka akan kata kami ini banyak mendedahkan ataupun banyak berkongsi tentang kes-kesan gangguan seksual dan sebagainya. Saya tidak salahkan mereka kerana bukanlah populariti yang kami cari dan tidaklah kami sengaja untuk mempopularkan diri dan sebagainya. Itu adalah normal bagi mereka yang baru mengenali kami. Tetapi kami sebagai sebuah NGO yang seringkali kes-kes yang dirujuk kepada kami adalah kes-kes mereka yang belum Islam, ingin mengetahui lebih lanjut tentang Islam, mereka yang belum Islam, ingin memeluk Islam, mereka yang mualaf, yang berhadapan masalah dengan keluarga mereka, malahan mereka yang lahir Islam tetapi mereka mempunyai persoalan yang banyak sehingga menjejaskan akidah mereka, mereka juga dirujuk kepada kami kerana saya secara peribadi juga dilantik sebagai panel penasihat akidah di Jabatan Mufti Selangor, Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan dan juga Jabatan Mufti Negeri Perak bagi mengendalikan kes-kes pengisytiharaan status agama. Selain daripada itu, banyak lagi kes-kes seperti keganasan domestik, gangguan seksual. Okey, dan kita boleh kata tentang secara umumnya kes-kes berkaitan dengan dakwah. Hatta kami bekerjasama rapat dengan pihak-pihak berkenaan, pihak-pihak berkuasa dalam mengendalikan ajaran sesat ataupun mana-mana pergerakan kultus yang bercanggah dengan perlembagaan dan juga undang-undang negara.